Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kita berjumpa semula dalam majlis pembacaan kitab Al-Muntaqa lil Imam Ibnu Jarud, dan kita masih berbincang berkenaan dengan dua hadis yang terakhir. Kita akan membaca dua hadis terakhir dalam bab kitab salat, bab apa nih? Lupa pula. Dalam kitab salat, bab fardhus salawatil khams wa abhasuha. Kita bincang 3 hadis pada perjumpaan sebelum ini, dan nanti di akhir perbincangan mungkin ada rekan-rekan yang nak memberikan pandangan berkenaan dengan hadis yang telah kita baca dalam sesi yang selepas ini pun, sebelum ini pun oke. Terutama mungkin ada hukum yang belum kita bincangkan. Tapi kita akan baca terlebih dahulu hadis yang ke-147. Kejap pada yang datang. Hadis yang ke-147, mobil isnadina Imam Ibn al-Jarud rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi qala haddatsana Muhammad ibn Hisham ibn Fallas ad-Dimashqi qala haddatsana Harmalah ibn Abdul Aziz al-Juhani fi sanati 92 wa 100 qala haddatsani ammi Abdul Malik ibn Rabi' an abihi an jaddihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala murus sabiyya bis salati ibna 7 sinin wadribu 'alaiha ibna 10. Wa qala haddatsana Muhammad ibn Yahya qala haddatsana Abdurrahman ibn Mahdi an Hammad ibn Salamah an Hammad an Ibrahim an Ibrahim an al-Aswad an Aisyah radhiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala rufi'al qalamu an salasa 'anil na'imi hatta yastayqiz wa 'anis sabiyyi hatta yakbur wa 'anil majnuni hatta ya'qil aw qala yafiq. Qala haddatsana Muhammad an Affan bihadza wa qala hatta yahtalim. Jadi ini adalah dua hadis terakhir daripada bab fardhus shalah. Ini berkenaan dengan kewajiban untuk melakukan salat. Kita mulakan perbincangan kita dengan dua hadis nih. Dengan hadis yang pertama, yaitu hadis daripada Muhammad bin Hisham bin Fallas ad-Dimashqi. Beliau seorang perawi di Damsyik yang tidaklah mencapai darjat tinggi sangat, akan tapi diberi penilaian umum oleh Imam Ibnu Hajar sebagai saduq atau la ba'sa bihi. Jadi oke lah, dia taklah terlalu ini sangat. Qala haddatsana Harmalah bin Abdul Aziz al-Juhani. Harmalah bin Abdul Aziz al-Juhani, tuan-tuan, adalah Harmalah bin Abdul Aziz Ibnu Rabi' Ibnu Saburah Ibnu Ma'bad al-Juhani. Jadi kenapa saya sebutkan semua nasab dia, sebab hadis ini adalah, kita boleh sebut sebagai family hadis lah. Ada istilah family business. Sekarang ada juga family hadis lah. Jadi termasuk hadis-hadis yang diriwayatkan secara turun-temurun dalam sebuah family, dalam sebuah keluarga. Sebab hadis ini diriwayatkan daripada Saburah Ibnu Ma'bad dan diriwayatkan dan disampaikan kepada anak beranak dia. Nah, antara yang meriwayatkan dia adalah Abdul Aziz, Harmalah bin Abdul Aziz, dan dia mengatakan haddatsani ammi, pakcik dia Abdul Malik ibnu Rabi' an abihi, ayahnya daripada Abdul Malik adalah Rabi' ibnu Saburah Rabi' ibnu Saburah an jaddihi, atuknya adalah Saburah ibnu Ma'bad. Saburah ibnu Ma'bad adalah sahabat Nabi. Dia tak ada isu berkenaan dengan status dia. Begitu juga anak dia seorang ulama tabi'in, yaitu Rabi' ibn Saburah.
Rabi' bin Saburah pun seorang ulama tabi'in yang siqah. Yang menjadi permasalahan berikutnya adalah Abdul Malik ibn Rabi', Abdul Malik ibn Rabi' dan juga Harmalah bin Abdul Aziz. Harmalah bin Abdul Aziz la ba'sa bihi saduq, kata Imam Ibn Hajar. Jadi kita taklah expect dia tinggi sangat dalam darjat periwayatan akan tapi dia tak jatuh dalam tingkatan perawi-perawi yang dilemahkan, tetapi jadi periwayatan dia diterima dengan baik. Nah, Abdul Malik ibn Rabi', Abdul Malik ini diperbincangkan sedikit oleh setengah ulama. Imam Yahya ibn Ma'in mengatakan dia lemah, dan juga disokong juga oleh beberapa ulama yang lain, antaranya Ibnu Qattan yang mengatakan bahwa dia ghair muhtaj bihi, tidak dijadikan sebagai hujjah. Dan walaupun Imam Muslim meriwayatkan hadisnya di dalam Sahih Muslim, Abdul Malik ibn Rabi' masuk dalam dijumpai riwayatnya dalam Sahih Muslim, akan tapi dia bukan sebagai hujjah dibuat oleh Imam Muslim, sebab periwayatan dia disebut oleh Ibnu Hajar sebagai makrun. Makrun maksudnya adalah dia tak diriwayatkan secara sendiri, secara independen, akan tapi dia digandingkan dengan perawi lain. Dan setiap perawi yang digandingkan macam ni, dia tak boleh disebut sebagai rijal Muslim. Sebab kalau Muslim yang perkara yang kita sebut sebagai sifulan min rijal Muslim, maknanya adalah orang tersebut dijadikan hujjah oleh Imam Muslim secara sendiri, secara independen. Tidak perlukan sokongan. Akan tapi kalau dia diriwayatkan oleh Imam Muslim, ada namanya sekedar nama saja ada di dalam Sahih Muslim, belum menjadikan dia sebagai seorang rijal Muslim sebelum kita pastikan sama ada Muslim ni meriwayatkan dia secara independen ataukah meriwayatkan dia secara makrun. Kalau makrun, maka dia tak disebut sebagai rijal Muslim, atau Muslim hanya riwayatkan dia secara istishhad atau mutaba'ah saja, maka kita tak boleh sebut dia sebagai rijal Muslim. Rijal Muslim adalah, atau syarat Muslim adalah kalau orang tersebut dijadikan hujjah oleh Muslim periwayatannya secara independen. Nah, dari sini ramai ulama mengkritik Imam Hakim. Imam Hakim sangat senang mengatakan hadis sahih ala syart Muslim, rijaluhu rijal Muslim, misalkan dakwaan seperti ini seringkali berlaku tasahul, sama ada Imam Muslim atau Imam Hakim ataupun Imam mutaakhirin lainnya. Nah, yang betul adalah kalau kita nak mengatakan si fulan min rijal Muslim atau si fulan min syart Muslim, maka kita kena pastikan terlebih dahulu bahawa orang tersebut diriwayatkan oleh Muslim sebagai hujjah secara independen, secara bersendirian. Kalau setakat dijadikan hujjah secara makrun, maknanya disebutkan namanya dengan digandingkan dengan nama perawi lain, maka dia bukan dikira sebagai rijal Muslim. Contoh makrun adalah misalkan riwayat dari Ibnu Lahi'ah, qala haddatsana Ibnu Lahi'ah wal Lais, misalkan. Ibnu Lahi'ah wal Lais an Ibnu Syihab, misalkanlah, misal riwayat itu. Maknanya Ibnu Lahi'ah dan Lais di makrun. Justru kita tak boleh katakan bahwa Ibnu Lahi'ah adalah min rijal Muslim hanya setakat nama dia ada di dalam Sahih Muslim, tak macam itu. Begitu juga dalam Sahih Bukhari. Jadi kalau disebut rijal Bukhari, adalah maknanya adalah seorang perawi yang disebutkan oleh Imam Bukhari secara ihtijaj, sengaja disebut riwayatnya sebagai hujjah, bukan setakat disebut namanya tapi di makrun. Apalagi terutamanya adalah penyebutan seorang perawi tersebut secara makrun menunjukkan, menjadi isyarat bahawa sebenarnya Imam Muslim atau Imam Bukhari sengaja menunjukkan bahawa dia bukan kuat secara sendiri. Kalau dia kuat secara sendiri, maka dia akan sebutkan namanya seorang diri. Akan tapi karena disebutkan nama dia, lalu disebutkan nama orang lain di samping dia, bermakna ini menjadi isyarat bahawa menurut Bukhari dan Muslim pun dia tidak berapa kuat sangat dalam riwayat. Nah, antara perbincangan hebat di kalangan ahli hadis mutaakhirin dan juga semasa adalah dalam menentukan seorang perawi ini rijal Muslim atau rijal Bukhari, antara perkara yang cukup hebatlah tuan-tuan.
saya sebut dalam tesis saya berkenaan dengan perkara ini, antaranya perbincangan berkenaan dengan Abdul Aziz Ibn Abdul Rawad yang meriwayatkan hadis menjadi khilaf antara Salafiyah dengan Sufiyah berkenaan dengan sabda Nabi hayati khairun lakum. Itu berbincang berkenaan dengan sama ada Nabi ini boleh menjadi dalil, hadis ini boleh menjadi dalil istighosah atau tak. Antara kalangan Sufi dia berpandangan hadis ini sahih, bahkan perawinya adalah perawi min rijal Muslim. Antaranya Abdul Aziz bin Abdul Rawad. Akan tapi menurut ulama yang lain, terutama di kalangan Salafiyah, mereka mengatakan tak, Abdul Aziz bin Abdul Rawad walaupun disebutkan oleh Muslim, akan tapi dia bukan rijal Muslim, karena hadis ini karena beliau diriwayatkan oleh Muslim secara makruh, tidak bersendirian. Anyway, berkenaan dengan Abdul Malik Ibn Rabi', sekali lagi Muslim sebutkan nama dia dalam sahih, dan walaupun begitu tidak kita katakan dia sebagai syarat Muslim, karena sekali lagi dia hanya diriwayatkan secara mutaba'ah, disebutkan namanya secara makruh. Bagaimanapun Imam Zahabi dalam Mizan I'tidal mengatakan bahwa beliau saduq insyaallah. Beliau saduq insyaallah. Saduq insyaallah maknanya okeylah, saya terima kritikan setengah ulama yang mengatakan dia lemah, akan tapi ramai juga ulama yang terima dia. Justru verdict keputusan daripada Imam Zahabi adalah beliau berada di tengah-tengah, yaitu saduq. Nah, ini tuan-tuan adalah satu pendekatan yang selalu dilakukan oleh ulama hadis mutaakhirin. Yakni kalau berlaku khilaf berkenaan dengan seorang perawi, mereka ambil jalan tengah, macam dalam perbahasan fiqh juga. Khilaf, satu mengatakan halal, satu mengatakan haram, maka kita katakan okeylah tengah-tengah makruh. Itu adalah approach ulama hadis mutaakhirin yang terpengaruh dengan pendekatan fuqaha dalam menyelesaikan permasalahan. Adapun kalangan mutaqaddimin dia tak buat macam tu. Dalam perkara ini kita boleh mengatakan bahawa Zahabi beliau bukan menentukan perawi dengan melakukan i'tibar seperti mana yang melakukan mutaqaddimin. Mutaqaddimin dia i'tibar, menilai mengikut dengan bobot perawi tersebut. Jadi dikaji satu persatu riwayat dia, kemudian dipastikan mana yang betul dan mana yang silap dalam setiap riwayat tersebut, baru kemudian ditentukan mengikut percentage mana yang betul, mana yang silap, status perawi tersebut adakah siqah atau tak siqah. Jadi fokus mutaqaddimin adalah kepada data hadis-hadis yang diriwayatkan oleh perawi. Sedangkan kalangan mutaakhirin termasuk Zahabi, walaupun keilmuan beliau sangat hebat, akan tapi fokus beliau adalah tarjih aqwal. Tarjih aqwal. Imam Zahabi tak lagi merujuk kepada data-data awal berkenaan dengan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh perawi berkenaan. Akan tapi beliau kumpul pandangan-pandangan ulama, lalu kemudian tarjih mana yang menurut beliau lebih kuat atau jamak kalau berlaku khilaf. Nah, ini yang dilakukan oleh Zahabi, ini yang dilakukan oleh Ibn Hajar, dan kalangan mutaakhirin selainnya. Nah, justru kalau kita faham dan kita sedar perkara ini, maka kita kena tidak boleh menempatkan Zahabi dan Ibn Hajar sederet dengan kalangan macam ulama macam Bukhari, Ibn Abi Hatim, Abu Zur'ah dan lain sebagainya. Sebab sekali lagi Bukhari memandang kepada data-data awal dalam menilai perawi, sedangkan Zahabi adalah mentarjih aqwal ulama-ulama macam Bukhari dan Ibn Abi Hatim. Nah, secara umumnya tadi perbincangan berkenaan dengan perawi hadis ini cukup panjang. Akan tapi saya boleh merumuskan bahawa hadis Rabi'
an Rabi' ibn Saburah an abihi an jaddihi, secara umumnya lah tuan-tuan, dia diterima oleh kalangan al-hadis dan juga diterima terutamanya oleh kalangan fuqaha. Itu sebabnya kita boleh nampak bahwa hadis ini ramai disahihkan oleh fuqaha dan juga ramai disahihkan oleh alul hadis muhaddisil fuqaha. Muhaddisil fuqaha. Ya, saya sebut muhaddisil fuqaha maknanya adalah seorang ahli hadis yang punya pendekatan macam faqih, macam fuqaha. Macam dimulakan dengan Imam Ibn Hibban, that's why Ibn Hibban menilai hadisnya sahih, masuk dalam Sahih Ibn Hibban. Juga Al-Hakim menilai hadis ini sahih, masukkan dalam dan dia mengatakan sahih ala syarat Muslim dalam Mustadrak. Dan juga Imam Nawawi dalam Majmu' mengatakan hadis ini hadis sahih. Hadis ini hadza hadisun sahih. Walaupun jadi penerimaan hadis ini menjadi satu penerimaan yang disepakati di kalangan fuqaha, walaupun di kalangan muhaddisin mereka akan ada perbincangan berkenaan dengan sama ada dia masuk dalam derajat sahih atau tak. Secara umumnya secara ringkasnya saya boleh mengatakan bahwa hadis ini taklah mencapai derajat sahih tingkat tinggi macam Sahih Bukhari dan Muslim. Akan tapi hadis ini tidak jatuh dalam derajat lemah. Tidak jatuh dalam derajat lemah. Dalam istilah mutaakhirin kita boleh mengatakan bahwa hadis ini masuk dalam hadis hasan atau masuk dalam hadis saleh menurut istilah Imam Abu Dawud. Saleh, yaitu hadis famasakattu anhu fahuwa saleh dia cakap. Nah, tuan-tuan itu dari segi sanad. Dan hadis ini sebenarnya tuan-tuan, kalau kita takhrij, ada beberapa sanad yang lain. Ada beberapa sanad yang lain. Yang paling kuat adalah hadis ini, ada sanad ini, dan juga sanad satu lagi, yaitu Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Juga sebuah sanad yang diriwayatkan oleh family turun-temurun. Sebab Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, macam Abdul Malik ibn Rabi' an abihi an jaddihi. Permasalahan Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi adalah macam sama juga dengan permasalahan sanad Abdul Malik ibn Rabi' an abihi an jaddihi. Bahkan perbincangan berkenaan dengan Amr bin Shu'aib jauh lebih lebar, lebih banyak lagi, lebih panjang lagi. Saya dah tulis sebuah artikel berkenaan dengan perkara tersebut, penerimaan Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Secara ringkasnya, kebanyakan muhaddisin terdahulu dia melemahkan hadis sanad tersebut. Ada beberapa isu, sama ada kebersambungan sanad atau karena sanad ni adalah sanad yang sebuah nuskhah, sebuah dokumen, sebuah buku yang dijumpai dalam yang diriwayatkan secara wijadah. Wijadah maksudnya adalah dia tak dibaca kepada gurunya, dia dijumpai. Kemudian di dalam tulisan Abdullah bin Amr bin As, lalu kemudian diriwayatkan oleh anaknya, diriwayatkan oleh cucunya, dan seterusnya. Lalu kemudian masyhur di kalangan al-hadis daripada Amr bin Shu'aib. Nah, fuqaha dia tak masalahkan perkara itu sangat. Sebab fokus fuqaha sekali lagi adalah kandungan hadis tersebut. Dan Amr bin Shu'aib, hadis-hadis yang terkandung dalam nuskhah Amr bin Shu'aib an Abi an Jaddihi adalah hadis-hadis yang sangat diperlukan fuqaha. Semuanya kebanyakannya berbincang berkenaan dengan hukum hakam. Semuanya berbincang berkenaan dengan fiqh yang diperlukan sebagai dalil oleh fuqaha. That's why nuskhah Amr bin Shu'aib an Abi an Jaddihi sangat masyhur di kalangan fuqaha dan sudah menjadi penerimaan di kalangan ulama bahwa hadis-hadis tersebut adalah hadis-hadis yang boleh dijadikan hujah. Nah, permasalahan berkenaan dengan ini memerlukan kita perbincangan yang cukup panjang. Saya alihkan pada tuan-tuan kepada tulisan saya. Sila rujuk dan tengok tapi secara ringkasnya sekali lagi, ini adalah hadis yang diterima oleh kalangan fuqaha. Dan juga setiap kali perbincangan berkenaan dengan hukum mesti melibatkan hadis ini.
dan alul hadis juga, walaupun mereka tak menempatkan hadis ini sebagai hadis yang dalam tingkatan sahih yang berdarjat tinggi, akan tapi mereka terima dia sebagai kategori saleh yang boleh dijadikan hujah, dan walaupun tidak hujah dalam kategori quality yang kita sebut grade A dan yang tinggi-tinggi. Itu dari segi kandungan sanad dia. Nah, dari sekarang kita bincang berkenaan dengan kandungan matan dia. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala murus sabiyya bis salati ibna sab'i sinin. Perintahkanlah seorang sabi, seorang budak laki-laki, walaupun disebut sabi di sini, akan tapi hukumnya berkaitan juga dengan sabiyah. Jadi ini litaglib, disebut laki-laki tapi masuk juga perempuan. Perintahkanlah budak laki-laki untuk melaksanakan salat ketika dia berusia 7 tahun. Wadribu 'alaiha ibna asyr, dan pukullah kalau dia meninggalkan salat apabila dia berusia 10 tahun. Ya, jadi perintah untuk seorang budak untuk melaksanakan salat pada 7 tahun, kemudian perintah untuk melaksanakan perintah untuk memukul dia, menghukum dia apabila dia mencapai 10 tahun. Apa yang kita fahami dari hadis ini? Pertama, kalau pendekatan kita adalah pendekatan zahiri, kita akan mengatakan bahwa seolah-olah perintah, seolah-olah kewajiban melaksanakan salat telah mengikat seorang budak apabila di usia 7 tahun. Ini kalau pendekatan kita zahiri lah, pendekatan kita yang literal. Nah, Nabi perintahkan untuk Nabi memerintahkan untuk memerintahkan budak-budak melakukan salat ketika dia berusia 7 tahun. Dan ini adalah bab kita berkenaan dengan fardhus salah, bab kewajiban untuk melaksanakan salat. Adakah dari sini kita boleh mengatakan bahwa budak-budak telah wajib salat apabila masuk ke 7 tahun, apabila berusia 7 tahun? Ataukah perkara tersebut belum wajib, apalagi hadis yang potongan yang berikutnya mengatakan wadribu 'alaiha bi'ashr, hukum mereka kalau meninggalkan salat ketika masuk 10 tahun. Secara zahir kita boleh mengatakan bahwa seolah-olah bahwa kewajiban salat sudah bermula pada usia 7 dan 10 tahun. Akan tapi hadis ini diganding dengan hadis berikutnya, Itu sebabnya pentingnya kita mengganding satu hadis dengan hadis yang lain yang berkaitan dengannya. Dan Imam Ibnu Jarud seolah-olah mengkaitkan hadis ini dengan hadis yang lain untuk tidak memberikan agar tidak memberikan seolah-olah pemahaman bahwa 7 tahun adalah wajib salat. Wajib salat masuk pada 7 tahun atau 10 tahun. Itu hadis yang berikutnya. Qala haddatsana Muhammad ibn Yahya. Dah sering kali kita sebutkan, Naisaburi. Qala haddatsana Abdurrahman ibn Mahdi, juga berkali-kali imam besar di Basrah dan pakar hadis yang tak dinafikan kehebatannya. An Hammad ibn Salamah, juga berkali-kali seorang ulama hafiz di Basrah. An Hammadin, jadi ada dua. Abdurrahman ibn Mahdi, An Hammad ibn Salamah, An Hammad. Hammad, An Hammad. Nanti kalau tuan-tuan, kalau di sini masih senang lagi, Hammad ibn Salamah, An Hammad. Nanti dalam sanad yang lain mungkin ada perawi menyebutkan An Hammad, An Hammad 2 kali. An Hammad, An Hammad. Jadi jangan terkeliru. Dua-dua itu bukan satu pengulangan, akan tapi memang ada Hammad meriwayatkan hadis daripada Hammad. Nah, Hammad ibn Salamah ma'ruf, seorang ulama hadis di Basrah, faqih, hafiz,
juga meriwayatkan daripada Hamad. Hamad siapa nih guru dia? Hamad yang menjadi gurunya adalah Hamad ibnu Abi Sulaiman. Hamad ibnu Abi Sulaiman, dia juga adalah seorang faqih di Kufah, dan beliau juga terkenal sebagai guru kepada Imam Abu Hanifah. Hamad ibnu Abi Sulaiman al-Faqih. An Ibrahim An-Nakhai, berkali-kali juga sebelum ini kita telah sebutkan. Anil Aswad ibn Yazid, ulama tabi'in yang sangat hebat. An Aisyah radhiyallahu anha, daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Sedikit sebelum kita masuk ke matan, saya nak bincang berkenaan dengan sanad hadis ini. Dari segi status perawi, semuanya rijaluhu siqat. Perawi dia semua siqah. Mula daripada Muhammad bin Yahya, Abdurrahman bin Mahdi, Hamad bin Salamah, Hamad bin Abi Sulaiman. Walaupun Hamad bin Sulaiman ada sedikit perbincangan berkenaan dengan hafalan dia sebagai seorang faqih, kadang ada sedikit permasalahan berkenaan dengan hifaz dia. Akan tapi secara overall kita boleh mengatakan dia siqah, tak ada isu berkenaan dengan status ijmal dia. Hukum ijmali dia tak ada isu. Nah, yang menjadi masalah dalam sanad ni tuan-tuan adalah tafarrud Hamad ibnu Salamah an Hamad ibnu Abi Sulaiman. Jadi dari segi status umum siqah tak ada isu. Akan tapi dari segi syuzuz wal illah, dari segi syuzuz dan illah, ada permasalahan sebab Hamad ibnu Salamah bertafarrud meriwayatkan hadis ini daripada Hamad ibnu Abi Sulaiman. Tak ada murid beliau yang lain, walaupun Hamad ibnu Sulaiman ini sangat masyhur dan banyak murid, tak ada orang yang meriwayatkan hadis daripada Hamad ibnu Sulaiman, tak ada orang yang meriwayatkan hadis ini daripada Hamad ibnu Sulaiman, melainkan Hamad ibnu Salamah sahaja. Nah, perkara ini tuan-tuan disebutkan oleh Imam Yahya bin Ma'in, dan untuk maklumat bahawa hukum tafarrud tak boleh kita tetapkan secara sendiri. Kita dah tak boleh lagi untuk mengatakan tafarrud fulan dalam sanad ni, tak ada. Bahkan kalangan mutaakhirin pun tak boleh dia menyebutkan tafarrud fulan an fulan. Hanya ulama mutaqaddimin saja boleh menetapkan si fulan tafarrud an fulan, tafarrada bi fulan an fulan dalam hadis ni. Kenapa? Sebab mutaakhirin sudah tak mampu lagi untuk kumpul semua sanad. Bahkan sanad-sanad tersebut pun memang mungkin sudah tak sampai lagi pada mereka. Dan banyak lagi sanad-sanad yang mungkin dah pupus, dah tak sampai kepada mereka. Nah, mutaqaddimin dulu yang nampak sendiri sanad, kumpul sendiri sanad, lalu dia nampak fenomena tafarrud di situ. Nah, justru kalau tafarrud, hanya mutaqaddimin yang boleh tetapkan tafarrada bi fulan. Kalau Yahya bin Ma'in mengatakan tafarrada bi fulan, nah, kita terima. Abdurrahman bin Mahdi mengatakan tafarrada bi fulan, kita terima. Tapi mutaakhirin macam Baihaqi, macam Zahabi, Hajar dan lain sebagainya, mereka tak boleh mengatakan tafarrada bi fulan melainkan menukil daripada mutaqaddimin. Mereka tak boleh secara istiqlalan menyebut bahawa si fulan tafarrud dalam periwayatan sebuah hadis. Nah, ini antara lain yang saya nak tekankan, perbezaan antara mutaqaddimin dan mutaakhirin dari segi kepakaran mereka, dari segi kemampuan mereka dan lain sebagainya. Sebab setengah pelajar yang saya jumpa dan saya baca tesis-tesis juga paper-papernya, kadang masih confused berkenaan berbincang tentang mutaqaddimin dan mutaakhirin. Mereka ingat mutaqaddimin itu cuma setakatlah wafat pada tahun berapa, mutaakhirin wafat pada tahun berapa. Tak, sebenarnya lebih daripada itu. Ini berkaitan dengan perbezaan cara belajar, perbezaan tradisi ilmu, dan kesediaan data-data dan sanad pada zaman mereka. Ini adalah satu perbahasan yang cukup dalam. Nah, anyway, sekarang kita bincang berkenaan dengan riwayat Hamad ibnu Salamah daripada Hamad ibnu Abi Sulaiman. Kata Yahya ibnu Ma'in, tafarrada bihi
laisa yarwi hadza illa Hammad ibn Salamah an Hammad. Laisa yarwi hadza illa Hammad ibn Salamah an Hammad. Tak ada yang riwayatkan hadis ni melainkan Hammad ibn Salamah daripada Hammad. Apa isu dia tafarrud ni? Sekali lagi berlaku perbezaan pandangan di kalangan mutaqaddimin dan mutaakhirin. Mutaqaddimin macam Yahya bin Ma'in apabila melihat tafarrud berlaku pada seorang perawi, maka beliau seolah-olah melihat ada yang tak kena di sini. Jangan-jangan khilaf, jangan-jangan berlaku kesilapan dalam sanad tersebut. Walaupun perawinya macam Hammad ibn Salamah yang siqah hafiz. Nah, justru apabila beliau mengatakan laisa yarwi hadza illa Hammad, bermakna beliau mempermasalahkan sanad ni. Nah, kalau tuan-tuan tengok dalam kitab Su'alat Ibnul Junaid kepada Yahya bin Ma'in, beliau mengatakan qala rajulun li Yahya bin Ma'in hadzal hadis indaka wahid. Seorang laki-laki bertanya kepada Yahya bin Ma'in, hadis ini menurut awak lemah? Apa kata Yahya? Ya, laisa yarwi hadza illa Hammad ibn Salamah an Hammad. Ya, tak ada orang yang meriwayatkan hadis ini melainkan Hammad bin Salamah daripada Hammad. Walaupun Hammad bin Salamah siqah, walaupun Hammad bin Zaid siqah, tapi tafarrud itu sendiri memberikan satu isyarat bagi Yahya bahawa berlaku khilaf waham, paling kurang pun tawakuf di dalam hati dia untuk mensahihkan hadis ni. Kenapa? Sebab tafarrud dalam tabaqah Hammad ibn Salamah, di mana hadis sudah ditadbin, di mana setiap hadis telah masyhur, adalah satu tanda bahawa adanya cacat tersembunyi illah yang terdapat dalam hadis tersebut. Akan tetapi apabila kita pindah kepada kalangan mutaakhirin, mereka fokus sangat kepada status perawi. Kalau seorang perawi dah siqah, apalagi hafiz imam, meriwayatkan daripada siqah faqih macam Hammad ibn Abi Sulaiman, maka tafarrud tak masalah. Tafarrud la yadur, tidak menyebabkan kecacatan dalam hadis. Ini adalah hampir pandangan seluruh mutaqaddimin, illa ma rahimah rabbuh. Hampir seluruh kalangan mutaakhirin berpandangan macam tu. Dari dari abad ke-5 Hijrah hinggalah masa sekarang ni, kebanyakan mereka tidak memandang tafarrud sebagai satu perkara yang perlu diambil kira dalam menilai menentukan kesahihan hadis, selagi mana perawi dia siqah. Tafarrud siqah tak ada isu. Bahkan Imam Ibn Salah pun sebutkan perkara itu dalam Muqaddimah Ibn Salah. Nah, justru dalam pandangan mindset yang macam ni, maka hadis ni tak ada isu. Iaitu Hammad bin Salamah siqah, Hammad bin Abi Sulaiman siqah, tafarrud pun tak ada isu, justru hadis ini disahihkan. Jadi ini sedikit perbezaan antara mutaqaddimin dan mutaakhirin dalam menilai hadis ini. Dan bagaimana dengan hadis ini di kalangan fuqaha? Fuqaha ambil macam tu, macam mutaakhirin. Itu sebabnya hadis ini sangat masyhur di kalangan fuqaha, walaupun di kalangan muhaddis macam Yahya bin Ma'in, dia akan permasalahkan kandungan hadis ini. Nah, sekarang kita akan tengok ke dalam isu matan dia. Tadi saya katakan hadis yang sebelum ni memerintahkan untuk seorang budak disuruh melaksanakan solat ketika usia 7 dan dihukum kalau meninggalkan solat pada usia 10 tahun. Yang seolah-olah menunjukkan bahawa seolah-olah kewajiban solat telah menjadi wajib kepada mereka dalam usia 7 dan 10 tahun. Tapi hadis ni menjelaskan kandungan hadis itu. Seolah-olah mentaksis kandungan hadis tersebut. Yaitu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala rufi'al qalamu an salasa anin naimi hatta yastayqiz rufi'al qalam
qalam diangkat daripada 3 orang. Apa maksud qalam diangkat daripada 3 orang? Qalam diangkat dari 3 orang maksudnya qalam taklif, kewajiban. Kewajiban tulis ditulis, kalau ditinggalkan, kalau melakukan suatu perkara maksiat maka tidak lagi ditulis. Itu namanya rafi'al qalam. Tapi bukan diangkat qalam maknanya tak ditulis sama sekali. Ditulis perkara yang berkenaan dengan ibadah, perkara berkenaan dengan pahala, tapi tidak ditulis perkara yang berkenaan dengan dosa. Itu maksud rafi'al qalam. Ini disebutkan oleh Imam Ibn Hibban dalam Sahih. Beliau mengatakan ar-raf'u majazun an adamit taklif. Rafa' ni maksudnya adalah majaz, bermakna tidak ditulis dosa kalau meninggalkan sesuatu. Sebab ni adalah qalam taklif. Li'annahu yuktabu lahum fi'lul khair. Sebab kalau perbuatan baik tetap ditulis juga. Maknanya walaupun secara zahir rufi'al qalam bermakna tak ditulis sama sekali apa yang mereka lakukan, bukan seperti itu yang dimaksud. Yang dimaksud adalah tidak ditulis dosa sahaja, tapi pahala ditulis juga. Berbagai dalil menyebutkan perkara tersebut, antaranya tuan hajjus sabi, seorang budak yang haji, tetap pahala dia ditulis mengikut hadis. Sebab ada seorang perempuan datang pada Nabi, angkat budak kecil yang tengah ihram. Beliau mengatakan, ali hadza hajj, Rasulullah, adakah orang tersebut, budak ni dapat pahala haji? Nabi mengatakan, na'am walaka ajr, dan ya, engkau pun dapat pahala. Maknanya budak kecil dapat ditulis pahala kalau dia buat kebaikan. Lalu apa dimaksud rufi'al qalam? Bukan rufi'al qalam tamaman atau kamilan, tapi rufi'al qalam taklif, rufi'al qalam taklif sahaja. Nah, rufi'al qalam an salasa. Qalam ditulis, diangkat daripada 3 orang. Pertama, anin naimi hatta yastaiqiz, daripada orang tengah tidur sampai dia sedar, sampai dia bangun. Wa anis sabiyyi hatta yakbur, dan daripada seorang budak kecil sampai dia yakbur, sampai dia besar. Nanti disebutkan dalam sanad yang lain, kata Imam Ibn Jarud, haddatsana Muhammad an Affan bihadza wa qala hatta yahtalim. Ini hatta yahtalim adalah ganti daripada hatta yakbur. Jadi makna yakbur maknanya adalah yahtalim. Yahtalim maknanya adalah dia ihtilam, dia mimpi dan telah keluar mani. Yahtalim maknanya mimpi sehingga inzal, sehingga keluar mani. Nah, ini hadis ni mentaksis hadis yang kita sebutkan sebelum ni. Jadi inilah salah satu kaedah yang perlu dilakukan oleh setiap orang berbincang berkenaan dengan hadis, yaitu kaitkan satu hadis dengan hadis lain. Tak boleh setiap hadis dipahami secara independen. Sebab satu kaedah dalam yang saya faham daripada perbahasan hadis dan fiqh sama, yaitu setiap dalil berlaku interconnection, saling connect ke satu sama lain. Sampai setiap hadis ada berlaku interconnection yang saling berkaitan satu sama lain. Justru tak boleh setiap dalil difahami secara independen, secara partial, secara atau dalam ilmu kalam sebut atomism, secara sendiri-sendiri. Dia mesti berkaitan satu dengan yang lain. Belum lagi ada yang istilahnya disebut sebagai the big data. Nanti kita bincang dalam perbincangan hadis pun macam tu. Ada satu pool data yang sangat besar, big data, yang mana dia menjadi payung bagi semua dalil-dalil yang lain. Nah, itu ya kita bincang dalam perjumpaan yang lain, insyaAllah. Nah, apabila kita himpun kedua hadis ni, maka apa yang boleh kita faham? Apa pemahaman yang boleh terlahir daripada sintesis kedua-dua hadis tersebut? Apa dia? Hadis perintah untuk melaksanakan solat ketika umur 7 tahun
dengan hadis yang menyebutkan bahwa seorang budak tidak ada kewajiban melakukan apa-apa, belum ditulis dosa, melainkan kalau sudah meningkat, sudah masuk ke usia ihtilam, masuk ke dalam mendapatkan ihtilam. Nah, antara yang dicadangkan oleh kata Imam Ibnul Munzir dalam kitab Al-Awsat, beliau berhujjah dengan hadis ni, hadis Rufi al-Qalam ni. Beliau mengatakan hadzal hadis yadul ala anna amra as-sabi bis salati fi hadis Sabrah ibnu Ma'bad laisa 'ala al-fard. Hadis ni menunjukkan bahwa hadis Sabrah ibnu Ma'bad yang di atas tadi bukan bermakna fardu, walaupun bentuk dia amr, muru auladakum. Walaupun perintah bentuk dia amr, tapi bukan amr lil wujub, amr lil fard. Akan tapi amr tersebut bermakna lit ta'dib atau lit ta'lim. Lit ta'dib atau lit ta'lim. Walaupun kita punya satu kaedah, al aslu fil amr lil wujub lil fard, akan tapi karena ada dalil lain, jadi apabila berlaku kita ganding dua hadis ni, maka hadis ni melahirkan satu sintesis pemahaman, yaitu perintah dalam Sabrah bin Ma'bad, hadis Sabrah bin Ma'bad laisa 'alal fard. Anda rasa tak ada khilaf para ulama dalam perkara ini, yaitu perintah Nabi dalam hadis tersebut bukanlah perintah wajib, akan tapi li ta'dib dan li ta'lim. Nah, Imam Nawawi tuan-tuan dalam kitab Majmu' punya pemahaman yang sangat menarik. Beliau mengatakan i'lam anna qawlahu sallallahu alaihi wasallam muru auladakum bis-shalah laisa amran minhu sallallahu alaihi wasallam lis-sabi wa innama huwa amrun lil wali. Jadi kata Imam Nawawi, menarik pandangan beliau. Beliau mengatakan muru auladakum, muru as-sabiyya bis-salah, perintahkanlah budak-budak untuk salat. Ini perintah bukan ke sabi, kepada budak tu, tapi perintah kepada wali. Maknanya perkara ini mesti diambil perhatian oleh seorang wali. Seorang wali. Fa'aujaba 'alal wali an ya'mura as-sabi. Maka wali yang wajib memerintahkan kepada kepada budak. Wali itu yang wajib perintahkan kepada budak tersebut untuk melakukan salat, dan wali juga yang wajib menghukum budak itu apabila meninggalkan salat. Beliau mengatakan lagi wa hadhihi qa'idah ma'rufah fil usul. Perkara ini adalah satu kaidah yang ma'ruf di dalam usul fiqh. Annal amra bil amri bisyai' laisa amran bisyai' ma lam yadulla alaihi dalil. Maknanya al-amru bil amri bisyai', al-amru bil amri bisyai', perintah untuk memerintahkan sesuatu bukanlah perintah untuk sesuatu tersebut. Nabi suruh kepada wali untuk perintahkan budak, bukan perintah Nabi kepada budak. Ini untuk menafikan pandangan setengah orang yang berpandangan bahwa maknanya perintah murus sabi bisolat bermakna bahwa kewajiban solat sudah wajib kepada budak tu dalam usia 7 tahun sebab Nabi suruh budak tu untuk solat. Tak. Kata Imam Nawawi, ini bukan Nabi suruh kepada budak, tapi Nabi suruh kepada wali. Dan al-amru bil amri bisyai' laisa amran bisyai'. Perintah Nabi kepada wali bukan perintah direct kepada sabi. Dan ini adalah kaedah ma'rufah menurut Imam Nawawi. Kata Imam Nawawi kaidah ma'rufah, tapi saya pun baru tahu juga. Mungkin karena bukan orang yang fokus sangat dalam usul, tapi ini adalah satu perkara yang mungkin boleh dimasukkan dalam perbincangan usul fiqh kita. Nah, kata Imam Nawawi li'anna al-amru bil amri bisyai' laisa amran bisyai' ma lam yadulla alaihi dalil, ka qaulihi ta'ala khudz min amwalihim sadaqah. Khudz min amwalihim sadaqah adalah perintah daripada Allah kepada Nabi untuk ambil jadi perintah Allah kepada Nabi untuk ambil zakat. Ini al-amru bisyai' laisa amran bisyai'. Itu adalah satu
kaidah penting menurut saya ya, untuk kita renungi pada masa yang lain insya Allah. Sekarang itu perkara pertama. Perkara yang kedua, dengan sintesis dua hadis ini apa kita boleh paham? Dengan sintesis hadis ini kita boleh paham bahwa seorang budak tidak wajib untuk melakukan solat selagi mana dia tidak balik, selagi mana dia belum balik. Akan tetapi dia sudah seorang wali, wajib ajarkan budak tersebut solat ketika usia 7 tahun. Ketika usia 7 tahun itulah bermula seorang wali wajib ajarkan dia melakukan ibadah solat. Nah, di sini tuan-tuan ada juga perbincangan berkenaan dengan perkara ini di dalam, saya ambil dalam kitab Al-Awsat Imam Ibnul Munzir. Beliau mengatakan waqtalafal ulama mata yu'maru as-sabi bis-shalah. Beliau mengatakan ada khilaf di kalangan ulama. Bila sebenarnya bermula seorang wali wajib mengajarkan solat kepada seorang budak. Wa qala bil hadis Makhul wal Auza'i wa Ahmad wa Ishaq. Mengikut setengah ulama yaitu Makhul, Auza'i, Ahmad dan Ishaq. Hadis ini mengatakan 7 tahun, justru 7 tahunlah permulaan wajib mengajar budak-budak melaksanakan solat. Wa qala Ibnul Munzir wa bihi naqul. Itu juga pandangan saya, kata Imam Ibn Munzir. Qala Ibn Umar wa Ibn Sirin yu'allam idza arafa yaminahu min shimali. Ada lagi pandangan ulama sahabat Nabi yaitu Ibn Umar dan juga seorang tabi'in Ibn Sirin. Beliau mengatakan budak ni ajarkan solat apabila dia boleh bezakan tangan kanan dengan tangan kiri. Maknanya sudah mumayyiz. Kalau sudah mumayyiz, maka dia wajib diajarkan solat. Dan mumayyiz itu umur berapa? Mumayyiz itu bukan kaitan umur, tapi dia boleh bezakan dua perkara yang hampir sama, yaitu tangan kanan dengan kiri. Nah, kalau dia sudah tahu kanan dan kiri, maka dah wajiblah seorang wali untuk ajarkan dia hukum-hukum salat. Wa qala an-Nakhai wa Malik yu'maru bis-salati idza asghar. Menurut Imam Nakhai dan Malik, budak ajarkan salat idza asghar. Asghar ni tuan-tuan keluar gigi depan dia. Kalau dah keluar gigi depan, ajarkan dia salat. Wa qala Urwah bin Zubair yu'maru biha idza aqalaha. Urwah mengatakan perintahkan dia, ajarkan dia salat apabila dia sudah mula faham. Kalau dia sudah boleh faham, boleh faham sikit-sikit perbuatan salat dan lain sebagainya, sudah mulai ajarkan salat. Wa bihi qala Maimun ibnu Mahran wa qad hukiya 'an Syafi'i qaulan. Kata Imam Ibnu Munzir, Imam Syafi'i ada dua qaul, ahaduhuma ka qauli Urwah ibn Zubair wal qaulu tsani yu'maru idza aqala ibna sab'i sinin wa thamani sinin. Jadi yang satu mengikut pandangan Urwah bin Zubair, yaitu kalau sudah faham. Mengikut qaul yang kedua adalah kalau sudah 7 tahun macam hadis. Ini adalah pandangan dinukil oleh Imam Ibn Munzir dalam kitab Al-Awsat. Kalau kita merujuk kepada Majmu' Imam Nawawi, Majmu' menukil daripada Imam Syafi'i. Wa qala Syafi'i fil Mukhtasar. Imam Syafi'i menyebutkan dalam kitab Al-Mukhtasar. Mukhtasar apa nih? Mukhtasar secara mutlak maknanya adalah Mukhtasar Al-Muzani. Jadi Imam Syafi'i berkata dalam kitab Al-Mukhtasar, wa 'alal aba'i wal ummahat an yu'addibu auladahum wa yu'allimuhum at-taharah was-salah wa yadribuhum 'ala dzalika idza aqalu. Jadi ini ucapan Imam Syafi'i yang diriwayatkan oleh Al-Muzani dalam Mukhtasar. Beliau mengatakan ibu dan ayah dan ibu wajib mengajar anak-anak mereka dengan adab. Yu'addibu auladahum, maksudnya yu'addibu auladahum adalah mengajar mereka hukum hakam agama. Wa yu'allimuhum at-taharah, ajarkan mereka taharah. Jadi menurut Imam Syafi'i hadis ini bukan setakat perintah untuk solat, tapi perintah untuk semua perkara-perkara asas dalam agama. Walaupun disebut solat, tapi yang dimaksud adalah semua perkara asas. Muru auladakum bis-shalah bukan cuma salat saja, itu pandangan literal sangat, tapi salat represent semua hukum hakam basic dalam agama, termasuk akidah, termasuk taharah
dan lain sebagainya. Justru kata Imam Syafi'i, wajib ibu ayah mengajarkan anak mereka taharah, wassalat, wa yadribuhum ala dhalik, dan hukum mereka kalau tinggalkan idza aqalu, kalau mereka sudah berakal. Maknanya Imam Syafi'i tak letakkan usia dalam riwayat Muzani ini, tidak letakkan usia berapa, tapi al-umdah dalam perkara ini adalah faham tak faham. Kalau sudah mula faham, ajarlah. Kadang budak-budak ni tuan-tuan dia berbeza perkembangan akal mereka. Ada yang umur 7 tahun masih tak faham apa-apa. Ada orang yang cerdas, fast learner, usia 5 tahun pun dia dah boleh faham. Justru ibu ayah tengok bukan mengikut kepada usia, tapi mengikut kepada perkembangan mental dan minda seorang anak. Kalau sudah rasa macam faham, ajarkan. Dan sudah menjadi kewajiban mereka untuk diajarkan perkara-perkara basic sejak awal lagi. Ini ucapan Imam Syafi'i dalam Mukhtasar. Kata Imam Nawawi, qala ashabuna, ashab Syafi'iyah mengatakan, wa ya'muruhul wali bihudhuris salawati fil jamaah. Nah, jadi wali pun bukan setakat ajar solat saja, tapi perintahkan mereka untuk hadir dalam solat berjamaah. Wa ya'muruhul wali bihudhuris salawat fil jamaah. Wa bis siwak, juga ajarkan mereka siwak. Sebab menurut ashab Syafi'i, perkara ini basic juga. Kena diajarkan bukan setakat salat, tapi perkara-perkara paling basic. Menjaga kesehatan, menjaga kebersihan, dan lain sebagainya. Wa bis siwak, wasairil wadha'ifid diniyah. Dan juga seluruh kewajiban-kewajiban agama lainnya. Wa yu'arrifuhu tahrimaz zina wal liwat wal khamr wal kazib wal ghibah wa shibhiha. Dan juga ajarkan kepada mereka haramnya zina, haramnya liwat, haramnya khamr, haramnya kizib, haramnya ghibah, dan semua perkara-perkara lainnya. Maknanya tuan-tuan, hadis yang kita bincang ni, muru auladakum bis-shalah, walaupun sebut salat bukan setakat salat saja. Sekali lagi, lafaz salat dia represent, mewakili semua kewajiban agama yang maklum minad din bil darurah, yang mesti diketahui oleh seorang muslim sebagai prinsip-prinsip asas agama kita. Tapi tentu saja pendekatan yang diambil oleh wali mesti bijaksana. Janganlah bincang berkenaan dengan tauhid, dia bawa teori-teori falsafah yang sangat berat-berat, yang susah dipahami oleh pelajar, oleh murid usia 5 tahun. Gunakan, ini cabaran kita sebagai seorang ibu bapa untuk menghasilkan satu mekanisme yang sesuai untuk budak-budak kecil ni. Dan tak semua orang mampu sebenarnya. Apalagi ustaz-ustaz yang terbiasa dengan perbincangan yang berat-berat, nak turunkan tahap perbincangan mereka kepada budak-budak, saya yakin adalah satu perkara yang tak senang. Tapi perlu untuk kita buat. Nah, kata Imam Nawawi lagi dalam Al-Majmu', qala Ar-Rafi'i, qala al-a'immah, yajibu 'ala al-aba wal ummahat ta'limu auladihim at-taharah was-salat was-syara'i' ba'da 7 sinin wa darbuhum 'ala tarkiha ba'da 10 sinin. Jadi sama juga Imam Rafi'i berpandangan, salat dia adalah mewakili semua perkara-perkara yang wajib, semua seperti taharah dan semua syariat hukum hakam agama. Dan itu adalah tuan-tuan, saya nak tunjukkan, saya nukil panjang sebab saya nak tunjukkan bagaimana para fuqaha berbincang berkenaan dengan hadis Nabi. Walaupun hadis sebut satu lafaz, tapi mereka tak jumud pada lafaz tu. Mereka faham perkara lain yang berkaitan dengan lafaz tersebut. Macam tadi, Nabi sebut salat 7 tahun, tapi fuqaha memahaminya, ya solat, tapi bukan setakat solat. Solat, tapi semua kewajiban agama lainnya, termasuk tahara, termasuk siwak, termasuk haramnya zina, haramnya kizab, dan lain sebagainya. Makna inilah cara yang saya dapati sepanjang pembacaan saya dalam syarah kitab-kitab syarah. Ini adalah metode yang muttarid, metode yang digunakan oleh semua fuqaha apabila mereka memahami hadis Nabi. Mereka tak jumud dalam lafaz. Mereka akan pahami lafaz tersebut dan juga kaitkan dengan nazair,
lafaz tuh. Justru penting tuan-tuan untuk kita paham asbah wan nazair. Asbah wan nazair maknanya adalah satu lafaz, satu hukum dan lafaz-lafaz lain yang menyerupai dengan hukum tersebut. Dulu saya ingat Syekh Riyad Al-Khiraqi selalu mengatakan kita tak akan boleh menjadi mujtahid sebelum kita kuasai hukum hakam asbah wan nazair. Kita boleh bezakan mana yang serupa dan mana yang sama. Asbah wan nazair, sebab hadis bincang seperti ini, mana asbah dan nazair yang sama, itu yang kemudian dibuat oleh fuqaha. Ini yang membezakan juga pandangan fuqaha ashab mazhabil arba'ah dengan Zahiriyah. Zahiriyah kita akan nampak macam dia jumud dalam lafaz tu saja. Hadis cakap macam tu, hadis macam itulah. Akan tapi fuqaha yang lain mereka mengatakan bahawa lafaz memang macam tu, tapi pemahaman boleh dikembangkan dengan mengembangkan kaedah asbah wan nazair seperti yang demikian. Oke tuan-tuan, kita masuk lagi dengan perbincangan, kita kembangkan lagi perbincangan ini. Hadis rufi al-qalam an salasah anin naimi hatta yastaiqiz wa anis sabiyyi hatta yakbur atau hatta yahtalim. Seorang budak tak wajib solat melainkan kalau sudah sampai kepada ihtilam. Soalan, ini berbincang berkenaan dengan had balik, usia balik seorang budak. Soalan, berapa usia balik seorang budak dia? Apa tanda-tanda balik seorang budak? Hadis ini jelas. Tanda balik adalah ihtilam. Tanda balik adalah ihtilam. Yaitu kalau sudah bermimpi dan keluar mani. Itu tanda balik. Tanda khilaf di kalangan fuqaha dalam perkara tersebut. Ihtilam adalah tanda balik. Ada tak tanda-tanda balik yang lain? Ada. Imam Ibn Munzir dalam kitab Awsat menyebutkan beberapa tanda yang lain. Beliau mengatakan, wal kitabu was sunnah tadullani ala annal ihtilam haddul bulugh. Kitab sunnah jelas menyebutkan perkara ini. Ini adalah sunnah menyebut bahwa tanda balik adalah ihtilam. Dalam kitab macam mana? Dalam Al-Quran ada. Al-Quran pun menyebutkan idza balagal atfalu minkumul hulum falyasta'zinu. Jadi idza balagal atfalu minkumul hulum maknanya sebut hulum ihtilam. Menunjukkan bahwa budak sudah menjadi orang dewasa apabila sudah ihtilam. Mana jelas kitab sunnah menunjukkan bahwa ihtilam adalah had balik. Berikutnya, ajma'a ahlul ilm, kata Imam Ibn Munzir, ala anna al-mar'ata idza hadat wajaba 'alaihi al-fara'id. Begitu juga ijma' ulama bahwa kalau perempuan, budak perempuan dapat haid, dah pun dah wajib, dah jadi balik. Maknanya dah disebut lah. Pertama ihtilam dalam kitab sunnah, berikutnya ijma' bahwa haid adalah tanda balik untuk perempuan. Ada perkara lain yang dikhilafkan oleh para ulama, padahal disebut dalam hadis. Antaranya adalah al-inbat. Al-inbat. Inbatnya apa tuan-tuan? Inbat adalah keluar bulu di sekitar kemaluan. Keluar bulu di sekitar kemaluan. Adakah dia tanda balik? Sebab hadis sebut dalam, kalau tuan-tuan tengok hadis berkenaan dengan perang Bani Quraizah, Nabi tentukan hukuman kepada Bani Quraizah yang berkhianat kepada umat Islam ni untuk dihukum setiap orang dewasa, tapi anak-anak dibiarkan hidup. Dan tanda perbezaan antara dewasa dan anak-anak adalah keluar bulu inbat. Jadi Nabi suruh untuk diselak seluar-seluar ni. Kalau budak keluar sudah ada bulu, maka dikira dewasa, dia dibunuh, dihukum bunuh. Tapi kalau tak, maka dikira masih budak-budak, dia tak dihukum bunuh. Adakah inbat tanda balik? Kata Imam Ahmad, Ishaq dan Abu Thawr, ya, inbat juga adalah tanda balik. Tapi Imam Syafi'i tak berpandangan sedemikian. Beliau mengatakan inbat tanda balik hanya untuk kaum ahli musyrik saja yang dalam menentukan hukuman tadi. Beliau mengatakan la yakunu dzalika haddul bulugh illa fi ahli syirk alladhi yuqtalu man balagha minhum wa yutraku man lam yublugh.
Kata Imam Syafi'i ini bukan tanda balik, ini setakat menentukan besar, dewasa, kecil adalah untuk di kalangan kaum musyrik di Bani Quraizah pada zaman dahulu. Nah, akan tapi justru inbat masih ada khilaf sama ada dia tanda balik atau tak. Berikutnya adalah yang menjadi khilaf di kalangan para ulama usia. Menurut mazhab Syafi'i dan juga ramai jumhur ulama, usia 15 tahun adalah tanda balik. Dalilnya antara lain apabila Nabi berlaku perang peperangan, ramai sahabat-sahabat kecil yang di-reject oleh Nabi, tidak dibenarkan untuk ikut perang karena usia mereka masih 14 tahun. Apabila masuk ke 15 tahun, maka Nabi benarkan. Antaranya Ibnu Umar, Zaid bin Sabit, dan lain sebagainya. Ini menunjukkan, kata Imam Syafi'i, bahwa tanda 15 tahun adalah usia balik. Walaupun seorang belum haid, walaupun belum dapat ihtilam. Jadi usia 15 tahun adalah tanda balik menurut mazhab Syafi'i dan jumhur ulama yang lain. Nah, termasuk yang mengatakan 15 tahun adalah Abu Yusuf di kalangan Hanafiyah dan juga Muhammad bin Hasan daripada kalangan Hanafiyah. Mereka berbeza dengan pandangan Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah berpandangan 18 tahun adalah tanda balik. Adalah had balik. 18 tahun adalah had balik. Nah, Imam Ibnul Munzir, tuan-tuan, dalam kitab Al-Awsat mengkritik Imam Abu Hanifah. Beliau mengatakan waja'an Nu'man biqauli khilaf sunnah as-sabita an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waja'an Nu'man maksudnya Nu'man ibn Sabit Abu Hanifah. Waja'an Nu'man biqaul khilaf sunnah as-sabita an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Hanifah membawa pandangan yang menyalahi sunnah. Qal haddu bulughil ghulam 18 sanah wal jariyah 17 sanah. Abu Hanifah mengatakan 18 tahun usia balik untuk laki-laki dan 17 tahun usia balik untuk perempuan. Wala na'lamu ahadan sabaqahu ila hadzal qaul. Kata Imam Ibnu Munzir, saya tak nampak ulama salaf yang punya pandangan macam pandangan ni. Maknanya Imam Abu Hanifah telah membawa satu pandangan yang menyalahi Quran, yang menyalahi sunnah, dan tak ada sandarannya daripada ulama salaf. Nah, kalau kita nak rujuk kepada fiqh mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, misalkan dalam kitab Al-Ikhtiyar fi Ta'lil Al-Mukhtar, beliau mengatakan bahwa dalil Abu Hanifah dalam perkara ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Hatta yablugha ashuddah ditafsirkan oleh Imam Ibn Abbas 18 sanah. Hatta yablugha ashuddah maknanya adalah 18 tahun. Itu yang menjadi dalil Imam Abu Hanifah, bermakna budak 18 tahun adalah budak balik. Dan itu untuk laki-laki. Okey, untuk perempuan, kata Imam Abu Hanifah, biasanya perempuan datang balik lebih awal. Maknanya justru dia kurangkan 1 tahun. 18 tahun untuk laki-laki, 17 tahun untuk perempuan. Bagaimanapun, tuan-tuan, pandangan tersebut betul kata Imam Ibnul Munzir adalah pandangan yang perlu dikritik dan pandangan yang lemah. Dan saya nampak pun mazhab Hanafi sekarang memfatwakan bukan dengan qaul Abu Hanifah 18 tahun, tapi dengan qaul Abu Yusuf dan Muhammad, yaitu 15 tahun. Itu yang lebih sesuai dengan sunnah, itu juga sesuai dengan kebanyakan para ulama fuqaha dalam perkara. Oke, tuan-tuan, itu kenaan dengan hadis had balik. Sekarang kita tengok lagi hadis rufi al-qalam an salasah anin naim hatta yastaiqiz. Orang tidur, lalu dia meninggalkan salat. Ketika dia bangun, adakah wajib mengqadha salat? Pada khilaf, wajib qadha salat menurut fuqaha. Wa anis sabiyyi hatta yakbur, kalau budak kecil belum balik, di tengah hari kemudian dia balik, misalkan budak kecil belum balik di awal waktu solat, misalkan solat zuhur, dia belum balik, dia solat zuhur, lalu kemudian sebelum waktu zuhur berakhir dia dapat ihtilam, misalkan dapat balik, adakah dia kena mengulang semula solatnya?
khilaf di kalangan para ulama. Menurut kebanyakan mereka mengatakan tak wajib, tapi digalakkan untuk buat, untuk mengulang semula salatnya. Oke. Wa anil majnun hatta yaqil aw yafiq. Kalau seorang gila, kalau dia gila seumur hidup tentulah tak wajib salat, tapi kalau gila sekejap lalu di akhir waktu dia sadar, adakah dia wajib untuk melaksanakan salat? Tentu wajib melaksanakan salat. Tapi kalau dia gila sampai memenuhi semua salat, sampai tak ada waktu lagi untuk mengulang salat, untuk melaksanakan salat, maka dikira tak wajib qada dalam perkara ini. Nah, ada sedikit perbincangan berkenaan dengan orang yang mabuk. Kata Imam Ibnu Munzir, wa kana Syafi'i wa Sufyan ats-Tsauri wa ghairu wahidin yaqulun fi sakran yaqdis salah. Kalau orang yang mabuk, minum arak misalkan, hilang akal dia, kemudian dia meninggalkan, dia tak sadar sampai habis waktu salat, lalu ketika sadar, misalkan sepanjang pukul mula daripada awal waktu zuhur hingga masuk waktu asar baru dia sadar, adakah dia wajib mengqadha waktu zuhur? Menurut menurut para ulama mengatakan dia wajib. Dan kata Imam Ibnu Munzir, wala ahfazu an ghairihim fi dzalika khilafan. Tak ada khilaf di kalangan para ulama yang saya tahu bahwa orang yang mabuk kena qadha salat. Sedangkan orang yang pingsan, kalau pingsan seumur sehari penuh, maka dia tak wajib, dan begitu juga semalam penuh maka tak wajib mengqadha salat. Akan tapi dalam pandangan mazhab Syafi'i, dalam pandangan Imam Syafi'i, idza afaqa qabla al-maghrib bi raq'ah shalla az-zuhra wal 'asr. Wa idza afaqa qabla al-fajr bi raq'ah fa 'alaihi al-maghrib wal isya. Nah, ini pandangan Imam Syafi'i yang jarang diketahui orang, tuan, yaitu kalau seseorang pingsan ataupun pingsan tak sadarkan diri, salat sejak awal salat zuhur sampai akhir waktu asar. Sekali lagi, kalau dia waktu zuhur, asar, masuk maghrib, dia tak sedar juga, tak ada kewajiban zuhur dan asar. Maknanya tak payah qadha zuhur asar. Yang menjadi perbincangan sekarang, dia pingsan zuhur, lalu masuk waktu asar, sebelum maghrib dia sedar. Sebelum maghrib sekadar dia melakukan 1 rakaat atau lebih. Jadi zuhur dia tak sedar sepenuhnya, kemudian di asar sebelum masuk maghrib masih ada lagi waktu asar tu, dia sedar, maka kata Imam Syafi'i wajib dia qadha zuhur dan asar. Kenapa tidak asar saja? Kenapa zuhur juga masuk? Nah, Imam Syafi'i mengkias perkara ini dengan orang yang dikira sebagai solat uzur, macam solat musafir, dihukumkan seperti macam solat musafir. Orang musafir dia solat dalam keadaan uzur, dalam keadaan rukhsah. Justru sebagaimana dia boleh menjamak zuhur dan asar, maka waktu asar adalah waktu zuhur juga. Jadi waktu asar adalah waktu zuhur juga. Buktinya adalah dia boleh menjamak zuhur dengan asar sekali. Nah, begitu juga kalau seorang pingsan lalu sedar pada waktu asar, zuhur pun wajib juga, sebab waktu asar adalah waktu zuhur juga. Waktu asar adalah waktu zuhur juga. Dan perkara ini tuan-tuan juga berlaku untuk perempuan yang tengah haid. Misalkan orang tengah haid, perempuan haid ni, dia habis haidnya, dia bersih, habis haid pada waktu asar. Maka dia wajib solat asar dengan zuhur sekaligus. Solat asar dengan zuhur sekaligus. Kenapa? Sebab asar adalah waktu zuhur juga. Begitu juga solat isya dengan maghrib. Kalau bersih dia daripada haidnya pada waktu isya, maka wajib maghrib dan isya sekali, sebab
Isya adalah waktu maghrib juga. Buktinya, dalilnya adalah boleh kita menjamak takhir maghrib dengan isya di waktu isya, dan juga boleh kita menjamak takhir zuhur dengan asar pada waktu zuhur, pada waktu asar. Saya rasa itu saja perbincangan saya pada hari ini. Mungkin kita buka sekarang peluang untuk kawan-kawan kasih pandangan yang lain yang mungkin saya terlepas pandang atau boleh memperkaya perbahasan kita pada hari ini. Saya persilakan sesiapa yang nak kasih pandangan. Adakah? Ya, Ustaz Nizam. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Bukan pandangan sangat lah, lebih kepada persoalan. Mungkin ada Ustaz ya. Sahabat-sahabat lain boleh beri pendapat, sebab apa yang hadis yang Nabi kata tentang Majnun kan, macam mana dengan orang yang dia bukanlah gila, tapi dia mungkin kita kata dia sudut akalnya belum sempurna lah. Contohnya sebahagian anak-anak autism kan, autism kan, kita mesti ajar juga dia solat dan sebagainya, tapi macam mana tu, dia termasuk daripada Rufi'al Qalam ke ataupun maksudnya secara santai lah, wallahu a'lam. Nampak Ustaz. Ada yang nak boleh jawab pula ni? Siapa faqih kita? Ustaz Arif. Dr. Arif, kasih pandangan lah. Mana Dr. Arif? Ada tu. Ustaz Nizam lah fatwa. Oh, Ustaz Nizam, okey, orang fatwa. Betul juga, terdahulukan ulama, dok, okey. Itu bukan ulama. Tapi ini pandangan lah doktor, sebab kami pun pernah berbincang berkenaan dengan autism ni sendiri. Okay. Dia melihat kepada tahap autism dia, sebab dia autism ni berbeza. Dia ada autism yang memang dia tak boleh bezakan terus. Kita panggil sebagai macam dia tak ada akal terus lah kita kata. Tapi ada sebagai autism ni dia bila kita ajarkan dia boleh faham, cuma adalah masa-masa tu datang tantrum dia atau dia punya apa kita sebut sebagai simptom-simptom autism dia lah. Tapi itulah kita katakan perbezaan tu lah. Tapi kalau dia boleh dia macam orang biasa, tapi macam yang keadaan seperti itu, kita tak adalah panggil dia sebagai akal dia tak sempurna. Dia tetap ada jugalah dalam perbincangan tu. Maknanya dia tetap juga kena solat, kena puasa dan sebagainya lah. Tapi kalau macam ada tahap autism yang terus tak boleh nak bezakan terus, mungkin dia boleh masuk dalam kategori lain lah, yang tidak termasuk atau ada mutaklif alaihi lah. Oh, betul. Dr. Imran ada komen ke dari segi clinical scientific dia? Oh, Masya Allah. Ni fake. Lama Ustaz dah tengah memandu ni Ustaz. Oh ya Allah. Okeylah, tak payahlah. Ustaz Ustaz Muhaimin tadi komen apa tu, anda tak nampak? Dia kata ada kajian USIM banyak berfokus pada OKU, dia kata. Oh, okey, betul. Anda perasan banyak fokus pada OKU. Sudah ada 3-4 buah buku USIM berkaitan OKU. Boleh Ustaz Muhaimin bagi kita 1-2 rumusan ke? Ada tak pasti untuk rumus kan, cuma okey. Tapi ada banyak kajian, ada beberapa kajian yang USIM buat berkaitan OKU. Ada fiqh ibadat untuk OKU, fiqh munakahat untuk OKU dan macam-macam yang lain lah. Cuma anda tak tahu dia masuk kepada autism atau tak, ataupun dia sekadar OKU yang hilang anggota badan saja kan. Cuma anda tanya satu soalan Ustaz berkenaan dengan hadis ni, berkenaan mereka yang mengatakan mereka yang mengatakan kalau terlepas solat maka tak perlu qada, hanya sekadar istighfar. Apa pandangan Ustaz? Okey. Pandangan ana berkenaan dengan qada solat, dia adalah pandangan 4 mazhab. 4 mazhab menetapkan adanya qada solat dengan pelbagai dalil nakli dan akli yang menurut ana sangat meyakinkan. Adapun pandangan yang mengatakan tak perlu qada solat, dia dibawakan oleh Ibnu Qayyim. Ana tak pasti Ibnu Taimiyah juga kata, tapi yang ana baca oleh Ibnu Qayyim, beliau berpandangan bahawa
qada salat, tak perlu tak perlu dibuat. Dan ana juga baca satu pandangan dari Imam Izzuddin bin Abdul Salam dalam kitab Qawaid Kubra. Beliau dia tak tarjih sangat lah, tapi beliau bagi reason di sebalik pandangan tak perlu mengqada solat tersebut. Bagaimanapun ana lebih melihat dalil yang lebih kuat adalah perlu wajib qada solat. Wajib qada solat. Dia adalah satu pandangan dari yang lebih sesuai dengan qawaid fikih menurut pandangan ana. Mungkin para asatizah aimah yang lain dia punya pandangan yang lain. Kembali kepada OKU, ana macam Ustaz Nizam tadi sebut ya, OKU yang kita bincang ni bukanlah OKU penglihatan, bukanlah OKU pendengaran ya kan. Yang kita bincang adalah OKU yang berkaitan dengan mental dia, atau dalam fiqh disebut sebagai ma'tuh ya kan. Ada beza antara majnun dengan ma'tuh. Kalau maktu dia adalah ada sindrom lemah akal sikit lah kita sebut ya, kelemahan dalam pemahaman, dan ada beberapa level-levelnya. Ada level parah sangat, ada level ringan sangat, ada level pertengahan. Bagi anak, kalau dia sudah parah sangat sampai tak sedar apa-apa, maka kita ilhaq dia kepada hukum majnun. Jadi dia gugurlah kewajiban solat tersebut. Akan tapi kalau level dia ringan saja, dia boleh faham, ada saatnya dia tak faham, ada saatnya dia faham, maka kewajiban kita masih ada kewajiban itu mengikut kadar dia masing-masing. Tentulah kita tak boleh expect dia macam orang normal, tapi sekedar dia boleh sedar solat biasa dan mengikut bacaan-bacaan yang dia mampu. Saya rasa dia perlu diajarkan, dan kita wajibkan dia solat mengikut kadar kemampuan masing-masing. Perkara ni ana pernah berkaitan juga dengan orang nyanyi. Sebenarnya ada orang tanya macam tu, Ustaz, mak saya dia nyanyi dah tak sedar apa-apa, macam mana, wajib solat ke tak solat? Tengoklah, nyanyi pun ada beberapa level-levelnya. Kalau yang parah sangat, yang tak ingat apa-apa, dan rasa dia sudah ilhaq kepada majnun. Takut nyanyi bab solat saja, Ustaz. Apa? Takut nyanyi bab solat je. Ya, tapi betul. Kadang dia tak ingat apa-apa, makan pun tak ingat macam budak-budak yang tak faham apa-apa. Nah, maknanya dia udah tua sangat misalkan kan. Rasa ya dia udah mulhaq kepada orang yang tak sedar, maka kita hukumkan dia macam tu. Tapi kalau level nyanyi yang masih ringan-ringan, bab makan dia lupa, tapi kalau bab duit dia ingat misalkan, saya rasa tetaplah wajib untuk solat dalam kadar masing-masing. Anyway, mungkin kita boleh baca nanti apa kajian-kajian kenaan dengan itu. Cuma Doktor, tambahan kepada yang Muhaimi sebut berkenaan dengan fiqh OKU di USIM tu, saya ada terlibat dalam pembinaan silibus untuk fiqh OKU di USIM. Kita buat semakan lah. Cuma dalam silibus tu tak ada pula berkenaan dengan autism lah. Kita lebih tumpu pada yang cacat penglihatan, pendengaran dan lain-lain lah, kecuali daripada yang melibatkan akal ni lah. Itulah tambahan lah sebagai bagus juga. Mungkin kena masukkan juga berkenaan dengan autism ni, Ustaz Nizam. Ya, InsyaAllah. Sebab banyak juga orang yang kita perlukan perkara tu kan. Ada apalagi penyakit yang sindrom apa tu, anda lupa pula. Yang kita boleh nampak. Sebab kami sebab kami di Pejabat Mufti pun kami sedang kumpulkan pakar-pakar berkenaan dengan mental illness ni, dan juga termasuk dan berkenaan dengan mental skizo, dan juga berkenaan dengan Down syndrome, berkenaan dengan autism. Kita kumpulkan untuk kita buat satu fiqh lah berkenaan dengan isu ni lah. Kita buat kajian berkenaan isu ni dan keterkaitan dengan fiqh dan juga qada lah khususnya. Bagus juga. Ya, betul lah, orang-orang yang kita sebut sebagai minorities ni memang perlu diperlukan perhatian lebih lah, dan masih banyak juga, masih jarang maksudnya kajian-kajian yang disebutkan dalam perkara. Bagus, tahniah orang Fatwa.
Ada lagi yang lain? Ada Ustaz Amin cakap apa? Berdasarkan akwal para ulama yang tawassuk dalam memahami lafaz muru as-sabi bisalah, maka bagaimana kalau tawassuk dalam memukul anak ketika usia 10? Memukul anak dalam usia 10 ya, Anda rasa kita boleh tawassukkan juga dalam perkara ini, bermakna kalau seorang budak tu meninggalkan salah satu kewajipan, maka kita boleh hukum dia. Sebagaimana dia tinggalkan solat, dia kena dihukum pada usia 10. Begitu juga kalau dia meninggalkan ibadah-ibadah yang lain, ibadah-ibadah yang basic lain, kita boleh hukum dia. Tapi tawassuk dalam perkara ini, kita pun tawassuk dengan pukul, kalimat pukul tu. Wadribuhum 'alaiha. Adakah pukul bermakna pukul dengan rotan ataukah pukul dengan benda-benda yang lain? Misalkan kita punish dia, sebab betul-betul punishment banyak kan. Dan Anda rasa perintah Nabi untuk pukul dia bukanlah bentuk pukul saja, tapi punishment, hukuman. Betul-betul hukuman ni tuan-tuan, sekarang sebagai seorang pendidik kita dah tahu, belajar bahawa hukuman ni tak dalam satu bentuk saja. Tak mesti dengan rotan, tak mesti dengan pukul dengan ikat pinggang dan lain sebagainya. Tetapi hukuman banyak. Sebab poin hukuman bukanlah menghukum, tapi mengingatkan agar dia ambil pelajaran, betul tak? Ambil dia pelajaran. Kita boleh hukum dia dengan grounding. Misalkan kita, you tak solat, sekarang hukumannya adalah potong uang jajan, uang belanja, potong, tak bagi duit, tak boleh tengok TV, tak masuk dalam bilik, tak boleh main dan lain sebagainya. Itu adalah hukuman. Dan ini adalah makna tawassuk dalam kalimat wadribuhum 'alaiha. Dan soalan kita berikutnya adalah kenapa 10 tahun bukan 7 tahun? 7 tahun mula perintah, 10 tahun mula berlaku hukuman. Seolah-olah hadis ini memberikan isyarat kepada kita bahawa hukuman bukan untuk menyakiti, tapi hukuman adalah untuk mengingatkan. 7 tahun dia belum faham kalau dihukum. Kenapa aku kena pukul lah? Belum faham lagi. Akan tapi kalau 10 tahun dia sudah boleh faham reasoning di sebalik itu. Kenapa dia dipukul? Kalau setakat 7 tahun dia akan memahami bahawa hukuman pukul adalah kebencian. Aku tak disayang, aku dibenci dan lain sebagainya. That's why jangan buat. Kenapa? Nanti akan mengirimkan the wrong signal. We are sending the wrong signal kepada budak. Akan tapi kalau 10 tahun, baru dia faham reasoning behind the punishment. Kita boleh faham, pemahaman, dia boleh faham bahawa dia dihukum karena ada sebab, dan sebab itu adalah untuk kebaikan diri dia sendiri. Nah, ini yang Anda rasa pentingnya kita faham hadis mengikut pahaman tawassuk fuqaha macam tadi. Itu kita boleh relate dia dengan pelbagai teori-teori pendidikan, tarbiyah dan lain sebagainya. Itu pandangan Anda lah. Wallahu a'lam. Lagi yang lain, mungkin kawan-kawan boleh bagi pandangan yang lain. Cuma doktor, berkenaan dengan isu isu berkenaan tafarrud ni, berkenaan dengan isu tafarrud ni, adakah dia menjadi satu satu manhaj yang umum dalam kalangan mutaqaddimin kalau tafarrud ni saja boleh bawa kepada masalah kepada hadis tersebut? Soalan penting nih Ustaz Nizam. Tafarrud ni tuan-tuan, dia perbahasan yang sangat-sangat halus. Dia tak setiap tafarrud dihukumkan lemah dan tak setiap tafarrud dihukumkan sahih, diterima. Akan tapi yadur ma'al qara'in. Kalau ada qarinah menunjukkan bahwa tafarrud ini menunjukkan kesilapan, maka akan dihukum silap. Tapi kalau ada qarinah menunjukkan tafarrud ini menunjukkan ke sawab, maka dihukumkan sawab. Contoh hadis innamal a'malu binniyat, tafarrud Yahya bin Sa'id al-Ansari an Muhammad bin Ibrahim at-Taimi an Qamah bin Waqqas an Umar bin Khattab, tafarrud hadis itu. Tapi semua hadis sepakat hadis itu sahih. Nah, dalam tafarrud Hamad bin Salamah an Hamad bin Abi Zaid an Hamad bin Abi Sulaiman,
Yahya bin Ma'in tengok tafarrud ni tak kena, walaupun dalam tabaqah yang sama dengan Yahya bin Sa'id al-Ansari. Sebab sekali lagi bukan karena tafarrudnya. Tafarrud dia bukan illah. Seringkasa tafarrud dia bukan illah, tapi dalilun illah atau qarinatul illah. Jadi itu yang kemudian ulama mutaqaddimin dia punya satu sensitivity yang sangat tinggi, sehingga apabila dia tengok tafarrud saja dia akan tengok ada isu ke tak? Ada isu ke tak? Kalau ada isu, ada qarinah menunjukkan dia silap, maka dia akan hukumkan silap. Kalau ada qarinah yang menunjukkan dia shawab, maka dia hukumkan shawab. Dan sekali lagi qarinah itu berkaitan dengan hafalan seorang ulama macam Yahya, macam Bukhari, macam Abu Zur'ah, mengikut hafalan mereka. Ini yang kemudian hilang daripada pandangan daripada kepakaran ahli hadis berikutnya. Sebab kita tak lagi hafal, kita tak lagi kumpul sanad, kita tak lagi kumpul tak ada pool riwayat dalam minda kita sehingga kita boleh nampak adanya permasalahan dalam perkara tersebut. Nah, justru dalam perbahasan tafarrud kita hanya boleh taklid saja. Ulama mutaqaddimin kata tafarrud, lalu dia katakan lemah, kita terima saja. Kenapa? Ilmuna hadza ilham, kata ulama mutaqaddimin. Hadza ilham. Ini adalah karena kepakaran. Saya selalu sebut dia sebagai expert intuition. Ada intuisi dari pakar. Misalkan Ustaz Nizam, kita kalau orang pakar nih, dia pakar mekanik nih, dia dengar suara kereta kita aja loh, ini ada masalah nih engine-nya. Tapi kita dengar berhari-hari kita pakai, tak ada isu pun. Kenapa? Sebab kita ada kepakaran. Orang yang pakar construction, pembinaan dan lain sebagainya, dia boleh ketuk aja ketuk dinding, dia boleh kata nih rumah ni boleh bertahan 50 tahun lagi. Tapi orang yang tak punya kepakaran dia tak boleh perkara itu. Begitu juga dalam dan intuition ni diterima tentu dalam satu dalam perbincangan saintifik keilmuan, dan tak semua perbahasan boleh letak dalam teori di atas buku, betul tak? Ada kalau orang-orang yang terbiasa memarasah dalam perbahasan tertentu, dia ada intuition tertentu. Dan semua ini berlaku dalam semua ilmu. Bukan cuma hadis saja, dalam politik, dalam ekonomi, dalam segala perkara yang lain. Jadi intuition pakal tu kena diambil kira, ambil kira. Tapi itu yang kemudian ulama hadis belakangan dia macam nak ilmu hadis ni macam ilmu exact science. Dia nak numbers tu macam 1 tambah 1 mana 2 dan lain sebagainya. Tak. Padahal intuition tu adalah penting untuk diambil kira dalam perbahasan. Nah, justru ringkasan ana tafarrud macam tadi, tafarrud dia bukan illah tapi dalil illah. Dia kena ditetapkan mengikut qarinah yang berdasarkan hafalan dan muzakarah di kalangan pakar, dan kita tak ada pilihan melainkan terima apa yang disebutkan oleh pakar dahulu kalau dia hukum dalam perkara itu. Allah. Ada satu soalan, Ustaz. Yap. Ustaz Nizam tanya berkenaan tafarrud tadi, dan Ustaz juga mention berkenaan dengan mutaba'at dan juga syawahid tadi kan. Ada tak satu kaedah untuk kita menentukan hadisul bab ataupun hadis asal bagi bab? Anda sampai sekarang ni anda cuba cari ada tak orang letakkan kaedah ini adalah hadisul bab, ini adalah syawahid kepada hadisul bab dan juga mutaba'at? Kaedah yang kalau kita sebut yang biasa buat macam ni adalah Imam Tirmizi, betul tak? Wafil bab kaza, dan ana nampak ada beberapa ulama yang mensyarahkan qaul Imam Tirmizi wafil bab, antaranya Syekh Wa'il dan lain sebagainya. Dia kumpul hadis-hadis tersebut, dia kumpulkan, lalu dia kaji apa maksud Tirmizi mengatakan bahwa fil bab kaza wa fil bab kaza. Tapi kalau anda nak kaedah, adakah hadis ni fil bab ataukah hadis ni mutaba'ah dan syawahid lil bab, anda tak nampak lagi kaedah tu macam mana. Anda tak boleh jawab lah sama ini. Mungkin terkena boleh tengok pandangan yang pernah buat perkara ni. Tapi setahu ana perbahasan wafil bab adalah perkara yang
dihimpun dan kadang berlaku tawassuk dan tasahul dalam perkara ini. Maknanya kalau hadis Amr bin Shu'aib an Abi an jaddihi muru auladakum bisalah wa hum abna'u ashr wa hum abna'u sab'in, dengan hadis Rabi Rabi bin Sabura an Abi an jaddihi, lafaz dia kurang lebih sama, betul tak? Kita boleh katakan fil bab. Tapi kalau setakat bagi syawahid lafaz-lafaz yang hampir sama tapi bentuk-bentuk lafaz dia banyak perbezaan, Anda rasa dia tak kira sebagai fil bab. Dia dikira sebagai mutaba'at dan syawahid saja. Allah Allah. Lagi? Kalau tak ada, apa kata kita sambung pada minggu hadapan insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita dan kita boleh sambung lagi perbincangan dalam pasal berikutnya. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair.